السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سهبت سهبت خزنا إسلام الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا ودين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت يا الله تجعل الحزن سهلا اللهم عافنا في أبداننا اللهم عافنا في أسمائنا Allahumma afina fi abasarina. Sahabat-sahabat ku khazanah Islam marilah kita membaca dan mengamalkan doa-doa pelindungan di antaranya bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul al alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Mudah-mudahan sahabat-sahabatku khazanah Islam semua dalam keadaan sihat-sihat wal afiyah alhamdulillah. Maka pada episod yang ke-57 ini kita akan ambil satu lagi <coughs> manfaat kesihatan yakni manfaat citrus lemon dan madu untuk kesihatan. Alhamdulillah pada episod yang ke-54 kita dah ambil tentang khasiat air hujan. Kemudian episod yang ke-55 kita ambil tentang khasiat kesihatan air sungai dan pada episod yang ke-56 iaitu minggu lalu kita ambil khasiat air laut yang mengandungi lebih kurang 20 mineral untuk kesihatan tubuh badan kita. Nah, pada episod yang ke-57 ini kita ambil satu lagi iaitu manfaat ataupun khasiat citrus lemon dan madu untuk kesihatan. Sebagaimana termaktub dalam kitab Tibbun Nabawi perubatan Nabi Sallallahu alaihi wasallam dikatakan bahawa buah lemon dan madu ini ia dapat membantu tentang pencernaan dan isi buah lemon itu <coughs> ia dapat <coughs> melunakkan uh, perut kita dan begitu juga pelancaran uh, pencernaan sebagaimana di dalam research yang baru dikatakan new research also found that drinking lemon water can prevent the formation of kidney stones which is very beneficial to the kidney health dikatakan bahawa air lemon dicampur dengan madu boleh dapat mencegah pembentukan batu ginjal yang mana ia juga sangat bermanfaat untuk kesihatan buah pinggang kita ataupun kidney. Dikatakan after the minerals minerals in the urine crystallize and accumulate inside the kidneys, kidney stones can occur. Dikatakan ketika mineral-mineral yang kita minum di dalam campuran air kencing apabila ia membeku dan bertompok di dalam buah pinggang kita, maka batu ginjal boleh berlaku. Selanjutnya, lemon water contains a lot of citric acid which can inhibit mineral crystallization, thereby reducing the incidence of kidney stones. Dikatakan air lemon mengandungi asid citrate yang mana kita lihat ia dapat menghancurkan mineral-mineral uh, yang membeku uh, di dalam uh, buah pinggang kita maka dari itu air lemon dapat membantu dan mengurangkan kejadian batu ginjal tambahan lagi dikatakan lemon water is rich in vitamin C 100 grams of lemon juice contains about 39 mg of vitamin C. Jadi kehebatan air lemon ini dia kaya dengan vitamin C dan mengandungi 100 gram dalam setiap jus lemon ini mempunyai 39 mg vitamin C. Lebih-lebih lagi dalam keadaan penularan COVID-19 ini kita sangat-sangat digalakkan untuk menguatkan imun sistem kita dengan memperbanyakkan vitamin C dan begitu juga vitamin D3 seterusnya di antara manfaat citrus lemon dan madu untuk kesihatan kita ada tujuh, lapan di antaranya meningkatkan sistem imun tubuh badan kita sistem daya tahan detoksifikasi tubuh, maknanya pembersihan keracunan dalam tubuh badan kita memperbaiki saluran pencernaan sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Tibbun Nabawi. Ada kajian juga mengatakan meminum air lemon campuran lemon dapat menurunkan berat badan. Dan begitu juga mencegah batuk dan radang tenggorokan. Ini saya alami hampir 6 bulan. <tuh> saya mengalami batuk dan begitu juga masalah tenggorokan, eh, serak suara dan sebagainya. Dan Alhamdulillah setelah mengamalkannya dua bulan nampaknya ada kekurangan Alhamdulillah. Jus lemon dan madu dapat meningkatkan energi dan mencegah dihidrasi dehidrasi, mana kekeringan. Eh? Dan menjaga kesihatan kulit kita daripada pencemaran ataupun eczema dan insya-Allah meringankan batuk dan selsema alhamdulillah meskipun di sana uh, belum ada cukup bukti penelitian namun manfaat keduanya yakni kandungan madu dan lemon itu telah banyak dipercayai dan diamalkan sejak dahulu lagi ratusan tahun berikut sejumlah hasiat yang dipercayai banyak orang dan telah mengamalkannya berpuluh-puluh tahun lamanya. <coughs> Seterusnya, kita memperhatikan bagaimana nak membersihkan hati daripada racun, bekas daripada obat-obat drugs. Ketika kita meminum berbagai obat-obat drugs dan begitu juga alkohol, hati harus bekerja lebih cepat keadaan tersebut dapat merosakkan fungsinya ya fungsi hati kemudian hari oleh kerana itu sahabat-sahabatku khazanah Islam hati perlu dibersihkan untuk mencegah timbulnya berbagai macam penyakit maka diamalkan minum meminum campuran lemon dan madu mampu membantu membersihkan racun-racun yang terdapat di hati kita ataupun liver dikatakan dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim the lightness of the believers who reads the Quran is the citron. Its fragrance is good and its taste is good. Dikatakan kegemaran orang-orang yang beriman yang membaca Al-Quran adalah citron. Yang dimaksudkan di sini adalah lemon. Baunya sangat enak <tuh> dan begitu juga rasanya juga sangat enak dan dapat dilakukan sebagai air refreshener di sekitaran uh, kamar kita. Yang selanjutnya dikatakan kajian telah membuktikan bahawa air lemon dan madu membersihkan saluran pencernaan. Campuran kedua ini madu dan begitu juga lemon berfungsi sebagai alat detoksifikasi atau pembuangan racun kerana madu memiliki fungsi antibakteri yang begitu tinggi dikatakan it help with digestion as for its flesh it is the stomach Ibn Qayyum Al-Jauzi dikatakan madu dan uh, ma uh, dan lemon membantu sistem pencernaan kita ataupun saluran pencernaan kita adapun daging lemon itu ia dapat melunak kan perut kita dengan izin Allah. Selanjutnya membuat tubuh tidak mudah jatuh sakit kerana ia mempunyai immune system ataupun dia panggil immune system ataupun sistem kekebalan. Kandungan kedua bahan ini dipercayai dapat membuat tubuh lebih segar kerana dapat meningkatkan imunitas ataupun kekebalan sistem kekebalan tubuh kita dan menjauhkan daripada segala macam penyakit. Virus lebih-lebih lagi dalam keadaan penularan COVID-19 ini Kita sangat-sangat digalakkan supaya memperkuatkan imun sistem kita Supaya tidak mudah terjangkit Ataupun kuman-kuman COVID-19 ini tidak sampai pada paru-paru uh, kita Satu lagi, apakah manfaat madu dan lemon tersebut sudah terbukti? dikatakan bahawa lemon mengandungi bioflavonoids yang termasuk antioksidan maknanya warna-warna dan begitu juga uh, kehijauannya termasuk antioksidan ataupun kuningannya lemon juga dapat digunakan untuk mengobati batuk dan flu masalah pendengaran dan masalah batu ginjal ataupun kidney stones Penderita sakit ginjal digalakkan ataupun direkomendasikan untuk meminum lemon kerana mampu meningkatkan citric acid ataupun asam citrate pada air kencing ataupun urin kita. insya Allah. Selanjutnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah minum air lemon dan madu bantu melancarkan buang air kecil. Selain dari itu, meminum lemon mampu melancarkan buang air kecil dan begitu juga supaya tidak tertahan sehingga berlakunya penumpukan batu-batu uh, uh, ataupun dikatakan uh, yang ada orang terdapat di saluran kencingnya mempunyai uh, batu ataupun kristal. Sedangkan madu memiliki manfaat yang sama banyak dengan lemon sama-sama manfaat. Meminum madu setiap hari dapat membuat tubuh lebih sihat dan lebih segar dan segar dan mempunyai imun sistem yang kuat. Ini telah terbukti ribuan ratus tahun sejak zaman Mesir purba dan begitu juga zaman Romawi dan Farsi. Madu juga diketahui memiliki manfaat untuk menyembuhkan alergi. Eh dan begitu juga batuk, asma dan diarrhea. Ibn Sina telah mensahkan di dalam kitabnya The Canon of Medicine eh, bahawa madu dan lemon dapat mencembuhkan alergi, batuk dan begitu juga asma. Masalah pada kulit yang dikatakan eczema eh, yang telah terasa panas dan masalah pada pencernaan lainnya Bahkan madu boleh digunakan untuk pengobatan luar, eh? seperti masalah pada kulit ataupun kegatalan ataupun pada kulit yang terasa panas. Saya mungkin katakan eksim. Meskipun kedua bahan ini diketahui memiliki banyak manfaat, namun belum ada cukup bukti penelitian penelitian yang menyebutkan manfaat keduanya ketika dimakan bersama-samaan seterusnya selain dari itu mesti meski memiliki banyak manfaat meskipun mempunyai banyak manfaat namun tetap dianjurkan juga untuk mengamalkan campuran kedua bahan ini eh untuk lebih mantap namun tidaklah sampai berlebih-lebihan <tuh> Menurut ahli nutrisi Naini Setelvat dirujuk daripada The Health Side. Ini di antara beberapa kajian-kajian yang telah dilakukan namun dipesan supaya campuran ini janganlah kita minum berlebih-lebihan satu hari pagi ketika sarapan dan satu hari ketika petang satu gelas eh, untuk menguatkan imun sistem kita. Bagaimana cara yang aman selamat mengamalkan air lemon campuran madu? Walaupun beberapa penelitian kajian research belum cukup membuktikan khasiatnya, bila keduanya diamalkan secara berpisah, masih boleh memiliki banyak manfaat. Sama-sama kita telah mengetahui kalau digunakan secara berasingan minum air lemon ataupun minum madu campur dengan air hangat dua-duanya, kedua-duanya mempunyai manfaat yang berbeza-beza. Anda dapat mengamalkan ramuan ini di pagi hari selama anda tidak memiliki masalah perut ataupun usus yang mempunyai ulcer sebab lemon merupakan salah satu buah yang dapat mengiritasikan perut ataupun boleh membuat gangguan perut ataupun ulcer apabila dimakan, diminum Se bersendirian tanpa mencampur madu tadi. Jadi untuk mengurangkan ketajaman asid yang terdapat pada lemon kita campur dengan madu asli dan pastikan pesanan saya tadi. Menurut kajian saya madu itu ada tiga macam yang terbaik sekali adalah madu gunung dan madu hutan. Bagi penderita diabetes tidak digalakkan. Memakan madu ternak kerana madu ternak kadang-kadang Kandungan glukosnya tinggi Jadi dinasihatkan bagi mereka penderita diabetes Carilah madu asli, madu hutan Dan begitu juga pastikan organik Madu uh, gunung tadi Nah bagaimana cara untuk kita mengkonsumsi ramuan lemon dan madu Berikutnya adalah cara bagaimana nak mengamalkan ramuan campuran lemon dan madu. Anda ambil segelas air berisi air yang hangat. Lebih kurang dalam 200 gram. Lalu tambahkanlah satu sudu makan madu asli. Dan tiga ataupun yang kecil itu lima hirisan lemon secukup rasa. Janganlah mengkonsumsi kedua bahan ini bersama teh demi menjaga keadaan perut kita mengikut nasihat daripada Hello Health Group tidak menyediakan saran diagnos ataupun perawatan. Maka dari itu dikatakan bahawa lemon tidak digalakkan minum dengan sejenis teh ataupun green tea. Jadi, jadi inilah di antara khasiat uh, jus lemon dan campuran dengan madu asli yang telah banyak terbukti dalam kajian-kajian saintifik. Menurut Mayo Clinic menyebut minum teh ataupun air lemon. Air lemon yang hangat yang dicampur dengan madu adalah cara yang dipercayai ampuh dan jitu untuk meredakan sakit tenggorokan yang gatal. Namun madu yang diminum <coughs> langsung <coughs> juga boleh menjadi penekan batuk yang efektif. Kalau kita tidak campur dengan lemon, madu juga boleh dicampurkan sedikit dengan habbatus sauda. Eh, diminum sip, minum dengan air panas, uh, dihisap sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit setiap 6 jam sekali. Sementara itu Cleverland Clinic menyebutkan teh dengan madu adalah ubat klasik. Pastikan tehnya adalah jenis teh yang kualitinya baik sama ada daripada China ataupun daripada Vietnam. Ini merupakan amalan ubat klasik lama untuk mengobati pilek ataupun cacing. Eh bagi siapa yang mengalami dalam perutnya ada cacing ataupun anak-anak kita Bolehlah diamalkan madu dengan lemon. Namun obat alami ini ataupun yang natural dikatakan natural herbs tidak banyak membantu membersihkan batuk anda, tetapi dapat meredakan sakit tenggorokan yang sering menyertainya. Di antara mereka yang mengalami batuk yang begitu lama ialah masalah paru-parunya ada infeksi ataupun infection perlulah berjumpa dengan doktor untuk mendapatkan rawatan segera. Sahabat-sahabat Kukhazana Islam, beberapa penelitian yang menyebutkan bahawa madu adalah cara yang lebih efektif untuk mengobati batuk yang merupakan gejala utama bronchitis yang dibandingkan ubat seperti ditropmetrofovum dan begitu juga difenhydramine. Saya sendiri telah mengalami batuk selama tiga bulan. <coughs> Namun saya cuba eh, dengan beberapa amalan-amalan minum madu dengan habbatus sauda, madu dengan jus lemon dan Alhamdulillah ia dapat mengurangkan. Jangan sampai batuk kita berterusan ataupun tenggorokkan. Ubat alami tidak banyak membantu membersihkan batuk anda tetapi dapat meredakan sakit tenggorokan. Jangan biarkan berlama-lama uh, sakit ataupun batuk yang berterusan kerana ia akan mengakibatkan bronchitis. Sebuah penelitian sahabat-sahabatku Khazanah Islam telah dipubliskan National Library of Medicine menunjukkan bahawa minum madu sebanyak 2.5 ml sebelum tidur memiliki efek kesan yang lebih meringankan batuk. Selalunya batuk ini dia melarat-larat eh ketika malam, ketika kita nak tidur. Jadi sebelum nak tidur setengah jam ambil air panas yang hangat lebih kurang dan perahkan jus lemon dan masukkan satu sudu makan madu asli. Insya-Allah kita dapat tidur dengan tenang. Eh? Namun penyelidikan ini berfokus pada batuk yang menjadi infeksi pernafasan jangan sampai ia menjadi bronkitis. Begitu juga pedoman dari National Institute of for Health and Care, Excellent NICE and Public Health England PHE menyebutkan bahawa madu baik dikonsumsi untuk orang dewasa dan untuk anak-anak atas 5 tahun. Eh? dengan kadar mungkin 20 gram tadi. Terlepas dari cara mengobati gejala bronchitis dengan madu, penting untuk dicatat bahawa bahan alami itu tidak aman untuk anak yang berusia di bawah satu tahun. Jadi maknanya kita kena berhati-hati. Melainkan dengan amalan tahnik dengan menggunakan <coughs> Campuran Korma asli Atau korma ajwa Dicampur sedikit dengan madu Hanya secubit sahaja Ia dapat memberi kekuatan kepada Bayi itu pada Permulaan ketika dia Hendak uh, menyusu eh, Ataupun dipanggil uh, Breastfeeding Hanya sedikit sahaja Untuk melancarkan urat-urat eh, Pada mulut bayi itu Supaya dia ada gaya ataupun daya kekuatan suction eh tetapi apabila ia sudah boleh minum susu ibu maka haruslah diberhentikan selain dari itu madu cara ataupun bahan alami yang juga boleh anda cuba meredakan sekaligus mengobati gejala batuk akibat bronkitis beberapa di antaranya adalah sebagai berikut mengikut secara natural ataupun dia panggil functional food, nenas. Buah nenas juga baik untuk meredakan batuk yang berkahak kuning. Jahe ataupun halia untuk menenangkan saluran pernafasan yang meradang. <tuh> ataupun bagi mereka yang mengalami masalah pernafasan ataupun semput, jahe ataupun halia, jus halia campur sedikit dengan madu, satu sudu makan dengan air suam, disip, diminum sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit setiap empat jam, insya Allah dapat mengurangkan masalah uh, penafasan eh, ataupun dia panggil inflammation. Kajian tidak kurang juga telah membuktikan bahawa bawang putih untuk menghambat virus penyebab bronchitis. Ini telah terbukti secara saintifik. Begitu juga kunyit ataupun kekumin eh, untuk mengatasi masalah kegatalan di kerongkongan dan begitu juga kunyit, campuran madu dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Ini sumber diambil daripada Fajarina Nurin, diperbarui dan begitu juga Dr. Mikael Yosia eh, daripada medical science. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam. Selain dengan madu, ada beberapa cara ataupun bahan alami natural herbs yang juga boleh anda cuba untuk meredakan sekaligus mengobat gejala batuk akibat bronchitis. Sebagaimana yang telah kita ambil, yakni sama ada jus nenas, uh, air halia, bawang putih dan begitu juga kunyit campur dengan madu. Apakah di antara bukti yang disebut oleh Al-Quran tentang khasiat madu? Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nahl ayat 68 dan 9 69 a'udzubillahi minasyaitonirrajim. يخرج من بطونها شراب alwanuhu ألوانه fihi في فيه شفاء للناس. dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah buatlah sarang-sarangmu di bukit-bukit di gunung-gunung di pohon-pohon kayu hutan dan di tempat-tempat bikinan manusia. Begitu juga dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warna kuning, merah, hitam, putih. Dengan berbagai-bagai warna ini fihi shifaa'un linnas. <coughs> Di dalamnya terdapat syifa ataupun penawar bagi manusia. Maka sekali lagi kalau kita lihat menurut menurut ayat surah An-Nahl 68 ini ada tiga jenis madu. Satu di, dikatakan madu gunung, yang kedua dikatakan madu hutan, yang ketiga madu ternak. Bagi penderita diabetes, saya tidak menasihatkan, saya menasihatkan agar tidak mengkonsum atau memakan madu ternak. Carilah madu asli, madu hutan ataupun madu gunung. Namun demikian kita lihat kajian-kajian telah membuktikan bahawa apabila Allah sebut fihi syifa'u linnas terdapat di dalamnya penawar bagi manusia Ibn Hajar al-Asqalani menjelaskan maksud fihi syifa'u linnas tidak bermaksud bahawa madu ini sesuai untuk semua orang lebih-lebih lagi bagi orang yang penderita diabetes kerana perkataan linnas bahawa madu itu hanya sesuai untuk sebahagian manusia Di bak, di nas Dan bukan untuk semua manusia Ini bermaksud mungkin madu boleh memudaratkan Orang yang penderita diabetes Apabila dia mengamalkan madu ternak Maka dari itu kita lihat Sangat-sangat <tuh> di, dianjurkan oleh beberapa para sahabat Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Abbas Al-Hasan kata dan jamhur ulama bahawa perkataan itu ditujukan pada minuman madu bukan kepada al-Quran yang dimasukkan dengan fihi shifa'ul linnas <coughs> maka seterusnya sebagaimana yang saya jelaskan sejarah madu 7000 tahun sebelum masihi ataupun babylon dan 3100 tahun sebelum masihi Berdasarkan kepada ayat tadi, surah An-Nahl ayat 68 dan 69, terdapat tiga jenis madu lebah, yakni madu gunung, madu hutan dan madu ternak. Maka mudah-mudahan insyaAllah dengan kita mengamalkan madu asli mempunyai antioksidan dan antibody dan antibakteria dan selamat mengamalkan yang mana telah kita ambil beberapa khasiat. Beberapa khasiat daripada campuran air madu eh dengan lemon yang mana ia dapat memperbaiki dan meningkatkan sistem imun kita, pembuangan racun di tubuh badan kita, memperbaiki saluran pencernaan. Ada juga kajian mengatakan dapat bantu menurunkan berat badan. Yang kelima, mencegah batuk dan radang tenggorokan, meningkatkan energi, mencegah dehidrasi, kekeringan mencegah menjaga kesihatan kulit dan meringankan batuk dan selsema insya-Allah taala. Semoga bertemu sekali lagi sahabat-sahabat ku khazanah Islam. Selamat mencuba dan jangan lupa pesanan saya. Bacalah surah Al-Fatihah dan tiga kul eh, pada air madu yang dicampur dengan lemon. Dengan izin Allah ia dapat meningkatkan tenaga pada air dan madu itu والله أعلم سوى أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر حتى يأتيهم